Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Alhamdulillah, dah kita mari sambung bab masalah kisah Nabi. Jadi yang kita nak wayaknya kisah Nabi Syish. Yang lebih kurang Nabi Syish ni kena kepada anak Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam, dah kita sudah wayak dah. Dia kata kenyo sebut di dalam satu kitab Al-Mawsu'atu fi Ajaibi Al-Akhbar wa Gharaibi Al-Ash'ar. Dah sebut dalam kitab tu Nabi Adam alaihissalam dia hidup di dalam masa 1000 tahun. Kata okey. Dan dia wanuk dengan Siti Hawa semua anak dia nyo 40 orang. Sekali wanuk 2 orang, sekali wanuk 2 orang, sekali wanuk 3 jate, sekali wanuk 3 jate. Dan anak ho awalnya Qabil. Dan saudara dia Qalima. Lepas dia itulah Habil. Dan setengah daripadanya Syish ni masuk di dalam kata anak bagi Nabi Adam alaihissalam. Tu Syish tu tu. Dan titih waris bagi bagi Nabi Adam alaihissalam itu putus, semua putus laku. Naslun dia, zuriat-zuriat bagi Nabi Adam semua putus. Dia hak selain daripada anak dia yang nama Syish. Maka anak dia, anak Nabi Adam alaihissalam hak yang nama Syish, hak tu tak putus. Nasli dia tu. Anak cucu dia. Lepas tu lah putus, dah sehingga tinggal segala anak-anak cucu bagi Nabi Nuh alaihissalam. Mereka itu kena kepada Sam dan Ham dan Yafith. Sam Abu Al-Arab, Waham Abu Zanji, dan Yafith Abu Rum Abu Turki. Dia diam. Jadi kita tak percaya lah. Jadi Nabi Syish dari riwayat daripada hadis yang sahih daripada Abiza, Nabi Syish ni kena kepada Nabi yang diturunkan di atasnya 50 suhuf, 50 kitab Allah Ta'ala turun di atas dia. Dan anak bagi Nabi Syish kena kepada Anush. Dan anak Anush kena kepada Qainan. Dah Qainan. Itu dobit daripada kitab Umdatul Qari. Dan anak bagi Qainan kena kepada Mahlail. Dan anak bagi Mahlail nama Yazid. Dan anak bagi Yazid kena kepada Khunuh. Kata setengah, kata ke Khunuh tu kena kepada Nabi Idris alaihissalam. Jadi Nabi Syish ni dia jadi raja di atas muka bumi. Seluruh dunia jadi raja dia. Dan orang yang mula-mula sekali memutuskan akan pokok kayu, dan juga orang yang mula-mula membinakan akan segala Madinah dan pagar yang besar, dia yang mula-mula. Dan juga dia ni dan membinakan akan Madinah Babil, Madinah Swiss, Al-Aqsa. Dan dia tu, dan dia juga boleh mengerasi akan iblis dan tentera bagi iblis. Jadi daulah daulah bagi Syish ni dalam masa 40 tahun. Lepas pada tu lah hilang. Sekadar ni sahaja kisah dia, tak banyak. Kita mari sambung belakang hari pula insya-Allah. Wassalam.